Pengundi di Melaka dalam pada itu diajak untuk menolak calon yang melompat parti serta calon yang menyebabkan ketidakstabilan kerajaan negeri sebelum ini. Ia didakwa penting ekoran tiada jaminan individu sama tidak mengulanginya sehingga boleh menyebabkan kemelut politik sama berulang. Kami menyeru kepada rakyat Melaka agar menggunakan kebijaksanaan dan peluang keemasan ini untuk memberi pengajaran kepada katak politik sekaligus menghukum PH kerana mencalonkan individu yang bertanggungjawab menyebabkan kejatuhan kerajaan di Melaka. Episod katak politik ini harus ditamatkan. Datuk Koh Chin Han yang juga calon Barisan Nasional Dun Bemban menambah, perkara itu juga tidak selari dengan perjuangan DAP yang sebelum ini mahu budaya lompat parti dikekang. Beliau merujuk kepada calon Pakatan Harapan dari PKR Dun Asahan, Datuk Sri Idris Harun dan calon PH dari Amanah, Dun Pantai Kundur, Datuk Nur Azman Hassan.